Subscribe itu gratis, geng. Percuma aja, geng. Tekan tombol subscribe-nya, geng. Mantap kali. Aku tak boleh weh jalan ni. Kenapa? Jentera aku ni tak boleh bawa lah jalan ni. Alah. Alah. Jentera. Bukan. Tukar jentera baru, batang lah. Cik, ini apa benda ni? Kau cakap apa, buduan? Syak kau mana, Lena? Sekejap lah aku tengah buat ni, anjing. Oh. Nak kena anjing kau ada. Kau bodoh. Masjid motel. Siapa? Tampak dia orang jauh. Tengok jalan. Ini
Jalan, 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 jalan. Encik mana encik, encik? Hamster. Hamster berserker. Aku kena tarik bunian, Andri. Ya ilah, buang, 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 buang. Eh guys, nak buat apa kan? Kalau kita orang 4 orang ni, polis tak ada. Semua dah off duty. Diorang dah, dah aku tak tahu diorang buat apa ni. Eh. Eh. Hey. Sean, aku nak tukar meter lah. Duk, weh, cak tukar meter ah. Apa benda tu nama dia? Skin speedo. Sean. Sean, weh. Sean back. Ha. Ikut naik aku jap. Eh, kau tunggu sini eh. Kau tunggu sini ah, tunggu kau tunggu sini jap. Tukar hitam ni. Hitam balik. Hijau ni aku jadi macam tak minat pula. Pasal tu lah. Tu lah. Sekejap, kalau putih lah. Weh, siang okay. Straight weh. Main duduk sini sikit, main duduk sini. Hai. Putih eh? Hmm. Ya, aku tengok kali satu. Sekejap eh. Grey lah, aku rasa grey, grey. Aku memang color grey kan, aku punya ni. Ni grey ke? Grey. Ni silver. Sekejap tu lah tengok eh. Kau nak tahu grey kan, kau kena, kau kena pergi ni. Apa nama? Mentari. Bengkel. Ah, bengkel dapat semua grey. Yang ni nak cari kat sini memang susah. Jom. Oh, kena grey sini. Kau terus. Ah.
dengan 24 garis eh? Oh, nak pakai benda tu. Tengok, grey. Kau cuci dulu? Kotor-kotor ni. Kau tak, tak kotor pun. Tadi baru cuci. Ha. Ya. Nak cuci lah. Tak, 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 tak. Tak, ya. Ya. Mana color je? Warna apa grey eh? Grey. Okay, tengok eh. Ini oren gila. Okay, okay. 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 Alpha grey dia? Alpha grey. Alpha grey. Ha. Tak ada. Ni zinc, ni titanium, steel blue, silver, rocky grey, nickel, metallic grey, matte grey, magnesite, dentera. Light grey. Ha, laminate steel, grey hunter, grey ni grey saja. Grey knight, dolomite. Tak, eh. Silver. Kau tukar jawab aku sekejap, biar aku buat. Ah. IQ apa? 53. Dah. Jap. Aku dah lama tak buat ni. Respray. Grey. Ni lah Alphard Grey. Bana dia. Kena potong kot. Kalau ada bos pula. Bila sampai kat tangan aku nampak. Sampai kat tangan aku dia jejak dawa terus. Nampak? Kau nampak? Ha. That's why aku tu lah. Ya. Ada kan Fakri? Ada engkau yang tak, tak ni. Engkau buta. Sekejap keluar ya. Aku nak, nak repair. Ya. Tukar balik. Pakai apa sebelum ni? Remaja. Oh. Yame kudasi. Yame dudasi. Yandame. Yame kudasi. Bodoh sial. Ngaman lagu tu kan? Nampara. Kalau aku buat line hitam tak, tak ngaman ni? Ha? Atas ni hitam. Itulah. Aku buat kalau gerung. Oh. Tapi hitam okey okay ke? Okey hitam. Kau tak ada tukar hitam sekejap. Bodoh. Kau tengoklah lawa mana. Okey. Assalamualaikum. Okay. Ha, BM ni bang kan. BM ni kalau saya ke. Ha, abang tolong bagi rekomen abang. Webong. Dia kalau beli kan? Dia hitam gold. Hitam gold lah. Aku dah bagi tahu tadi. Ha, tak dengar. Oh, hitam gold lah. Okey okey. Ha, macam mana? Gold. Cuba abang rekomen. Hitam gold handsome. Nanti siapa yang buat ni? Masuk duit dulu. Okey okey okey. Aku tunggu ni. Hitam gold kita tengok ya.
try buat goal dia punya second apa bel belasan dia Rome. Bukan, bukan, bukan. Belasan, belasan. Bukan primary. Oh, primary. Ha, bukan Primason. Pearl lah, dia punya Pearl. Haa, Pearl. Goal. Light goal. Don't try light goal. Lain? Yo. Lain? Ni bros. Bros goal. Yeah. Yang ni pun lawak ke sebenarnya. Kalau ni. Habis sebenarnya, cuba try pure white. Apa-apa kereta kan. Dia pure white memang lawa. Gol? Oh, ni masuk gol apa? Tak. White, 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 white. Oh, white eh. White. Pure white. Oh, ha, kau nampak kali dia jenis. Oh, dia macam. Nak lagi lawa, kau pergi dekat luar tu. Jangan duduk dalam ni. Dalam ni pasal ada cahaya-cahaya lampu ni. Jadi kacau. Ya, aku boleh lu. Jom. Yamekudasi. Yamekudasi. Banyame. Barakudasi. Paranki mochi. Bapak kau beranjat aku gila. Ya, mana Yen? Kita tak buat maksiat. Brian pergi dah tengah test kereta. Bagaimana? Dia pergi test kereta. Test kereta tengah bergaduh, dia tengah bergaduh dengan dengan Han. Kita apa? Ha? Lembu. Lambu dia. Kita lambu lah. Dia kata tak laju, tak puas hati. Masing-masing bertelagak. Ah. Eh? Yang sana masuk toyol, yang sini masuk toyol. Yang sana masuk toyol, sini masuk toyol kata dia. Dia ada je ni. Ni kalau orang ni ada? Nah, dia naik SPG je ke apa? Dia naik satu kereta, warna biru. Azhar try ni, try laju ni. Dia tak tengok. Mungkin dia tengok top speed tu. Eh, villain. Apa genting nak siap ni? Dia dah tengah construction lagi ni. Dia pun lepuh lambat lah. Tak tahulah dia. Tapi dah siapa ni? Jom. Jom bibir dia. Jom memang kerja ni jom. Tolong ke dia. Peletih. Jangan ganggu orang. Penat. Tutup mulut kata. Peletih. Lalat banyak. Baru baru balik haji kata. Buat tawah pun. Mantap. Kita sedih sikit. Sebab. Tu kalau bodoh. Nampak. Muka letih ni. Ni kembar ke apa ni? Dah macam kepala budak. Kepala budak. Weh, mana kau orang weh? Hai weh, jap kita orang demo hotel. Eh, mana pula? Jaya. Han dengan ni apa? Show off punya kereta. Bang, berapa bang harga sebiji bang? Bang, slow je. Apa dia? Harga sebiji berapa dia? Harga sebiji eh? No. Ush. Raya pun orang belanja bang. Oh, betul lah abang. Hidup abang.
hidup dia lambu orang belanja betul lah. Abang, abang mana tahu bang, saya sebelum dapat benda ni tu saya buat ni bang, apa tu buat macam bang yang me para kuda si kau tu Ozi ya, Ozi rumah aku bajet pecah dari 31 sampai 35 teruk doh air jadi hitam, aku rasa seminggu kot tak ada air. Abang kalau kita macam ni abang tahu siapa apa dia bekerja sebagai apa? Ah, dia mukit tadi. 24 ya. CEO. Ha, kena cakap tadi. Tadi kena buat lunau. Barang-barang kosmetik. Kosmetik ke bang? Kalau abang jual barang-barang kosmetik, abang insya-Allah abang boleh pakai benda ni. Tak sama. Abang jual barang orang. Ha, ha? Pakai dalam jual barang. Chon. Chon. Ha. Kau check kereta ni jap. Check kereta ni, dia ada mu ke ataupun dia punya enjin tak full ke apa? Kalau tak pun dia sama jaku je. Jual dia. Tak, aku kelajuan kau sama dengan dia. Haa, aku rasa lah. Pasal kita orang laju teruk weh depan ni. Korang lama gila sampai-sampai. Sekejap, masa yang kau cakap tak payah spam kan. Haa, kita orang cantik selalu kan. Sekejap, tengok kereta sekejap. Jadi Sabrina. Puasa tidur. Nanti. Tua. Gara nak tidur. Baik. Kunaik. Tak pun 2-4. Sama je. Sama aku bagi, rasa tapi kalau nak habis ni kena pakai 4x4. Tak. Aku boleh 4x4. Aku dapat meter benda ni. Balik banah. Ford engine macam tu tu benda. Laju. 4x4 orang beli kereta. Kelaju ke depan lagi. Faham tak maksud aku macam ni? Kita sama. Kita sama. Han, kau mana Han? Api isi minyak. Ayam madu ke? Ya, ayam madu. Kedai sepang tanah. Apa tu? Ayam berpandu. Oh, si kanan. Tak ada pun kau. Sama je lah weh. Doa apa beraya. Sama apa? Mana weh? So, kereta ni dia ikut mood lah. Mana Hanci? Lawa pula. Oh pula. Jap. Handsome. Three, two, one. Eh, nak buat apa ni? Nak buka game mana-mana orang ke? Aku nak kencing sekejap boleh tak? Korang buat-buat tu. Nak buat jalan depan jalan. Okay, kenapa ada beza tak? Batik je? Weh, batik tu. Bawa siap batik. Macam mana kau buat batik?
Anak Toha. Weh, usah usah sikit punya. Dia satu je je. Tak boleh try. Tengok ni sini pula. Buatlah semua lalang kan. Kan dia ada batik lain. Ada batik lain tu. Batik je. Buat songkit. Sekejap. Buat kala lain. Kala lain. Kala lain. Kala lain. Kala lain ni. Wah, oh, tadi. Oh ni, ni. Oh ni. Gelap ni. Wih, garang siap. Gelap ni. Brown eh? Brown. Tadi gol. Wood. Light gold lah. Light blue. Sekejap eh, gold. Ni gold eh. Haa, tu je. Gold satu sini je. Aku try clean. Purple gold. Brush gold. Brush tin. Ya tu je. Chrome lah. Chrome. Mid. Oh gila mid lawa. Chrome eh. Empat terus. Oh hilang terus. Lain. Mid lawa pula tu. Dia jadi tak lawa. Letak lah kala ni grey tadi. Shadow silver steel. Ha ini lah. Ni lah. Ha tepi tu kali hitam. Ni hitam pekat. Hitam ni hitam biasa ni kan? Black. Ah black. Lain. Hitam lain. Hitam yang betul-betul hitam. Ni. Bukan. Ini lah, kutak. Haa, ni boleh. Tak ada buatkan ruang. Kita ni buat apa? Kita tak nak juga nak. Lawa yang gila dia kan? Oh. What about premium batik? Tak, aku tadi aku cakap ingat nampak cakap kotor. Ada? Kau macam tu yang nampak cakap ingat kotor tadi. Tak ada. Dia batik. Eh, lawa. Lawa tu? Eh, tapi kereta diorang laju-laju tu. Tapau pun kita kalau nak race. Itu lah tu. Paling komat diorang 226, 25. Kita dua berapa je? Ni Han balik je. Ha? Han 27. Sekejap. Aku bawa kereta aku sekejap. Kereta apa? Ada lah. Nak tengok kereta tak? Lambo je lah. Ah, okay, aku nak save dulu. Pakai kereta 25 aku. KC 25. Weh, syok orang kereta tu lagi. Weh, dia orang kereta tu tu. Kita buat kereta tu ramai-ramai lah. Kereta tu dah satu. Lelur gila.
Bang, jom race bang. Jom bang. Race kita ni bang. Kotak-kotak okay. Tapi tak laju lah kita ni 1.6. Weh, tapi best boy tu. Kau apa dia tidur? Why? Dia tidur. Aku rasa macam nak ambil kek lah adik aku buat. Adik aku buat kek sedap tu. Habis tu lah, dia jual kat kedai je. Kalau dia jual kat sini, boleh lah aku order-order. Lambat lagi korang cukup tidur. Saya nak tunggu aku tidur. Korang tidur lah. Oh, Bali dah bagi 100 start. Nampak? Korang bila lagi? Gurau je gurau je. Aku tak nak power korang Okay, Terima kasih Bali. Semoga Bali dimudahkan rezeki, dipanjangkan umur dan dimudahkan segala urusan. Terima kasih. Terima kasih Bali. Dan Masih. Ayah anda JJ minta maaf Apa tak pergi BBQ ni. Jalan jam teruk je. Lepas tu malam tadi kena ada shoot. Buat video. Apa dia? Abang tak nak hebat kereta ni juga. Cantiknya kereta. Marilah naik dengan saya. Brian aku gerak dulu. Naik sekali lah. Boleh naik belakang kan? Ya ke kau? Haa. Ya ke? Haa. Boleh. Tak. Boleh naik lagi 4 orang. Jom sekali aku datang sepak. Try naik seorang. Belakang. Saya minta maaf tu kelanggar. Mana boleh. Kau beria kan kau. Sembang kuda. Sabar. John. Sini. To change your